Dia uh, dekat situ kita mula, dekat situ lah juga kita akhir. Tahu, okay. Tu secara brief apa beza antara duanya. Okay. Um, so kita tengok satu-satu. Okay. Antena complexes in photosystem tu absorb photon. Antena complexes tu yang hijau-hijau tadi tu, dia akan serap tenaga. So tenaga tu akan dipas Sampai dikumpulkan dekat radiation center, yang P680 tadi tu, contoh Okay, eh? lepas tu in tenaga kat situ akan increase Menyebabkan elektron tu akan excited, teruja Okay, dalam proses photoactivation Ingat kalau soalan tanya apa proses yang uh, mengaktifkan mengaktifkan ataupun mengeksitkan elektron photo activation Kalau photophosphorylation itu adalah proses hasilkan ATP tahu okey uh, kalau photo activation pasal elektron Okey So elektron yang teruja tu akan diterima oleh primary electro okay. electron acceptor Okay, elektron derived from water photolysis neutralize the positive charge Okay, yang ni. Tengok ayat ni eh. Ayat ni dia nak kata bila elektron tu keluar okay, daripada P680 tu, P680 tu akan bercas positif. Ha, sebab ada H plus ion kat situ. Ha, okay. So dia daripada yang E negatif tadi tu, dia dah keluar. So tinggallah positif charge. So siapa yang nak menuturkan positif charge ini? So daripada elektron, daripada water lah. Okay. Tak eh. apa kita tengok gambar sekejap. Lepas so, tu elektron are along ETC. So sepanjang ETC tu adalah ATP yang terhasil. Dan inilah ATP. Okay so daripada gambar yang ni lah. Ni non sakit je lagi ya. Ah. Eh non sakit sama je lah. Ha, ni sama. Sampailah dapat hasil NADPH. Okay tak apa kita tengok gambar ni lah. Alright daripada gambar ni semalam pun dah terangkan juga. So kita just revise balik. So saya dah bagi tahu semalam. Cahaya ni takkan dipancarkan dekat satu kawasan je. Jangan kamu ingat satu ni je. Cahaya ni akan pancarkan semua seluruh daun. Ha, so proses ini berlaku serentak dekat fotosistem 1 dan juga fotosistem 2. Berlaku serentak. Okay cuba bayangkan eh. So bila cahaya dipancarkan kat sini nampak ni. Ni cahaya dipancarkan ni. Okay. Yang kat sini pun akan ada cahaya dipancarkan juga. Right. So dekat photosystem 2 ni Yang ni ya <coughs> uh, Yang di pas-pas ni adalah tenaga Okay so when the light strike Strike kan Dia guna perkataan ni Strike The antenna molecules Energy will be passed uh, Energy will be passed To the reaction center Chlorophyll A In reaction center ini chlorophyll A. Chlorophyll A in reaction center. P680. Ha, ayat dia macam tu tau. Okay. So uh, when energy is enough ataupun high enough lah dah tinggi dah cukup tinggi dah. So electron akan excite. Excite. Electron excite and accepted by primary electron acceptor. Okay saya ulang. Bila tenaga dah cukup tinggi, when the energy is enough, uh, high enough, the electron, okay, electron tu, uh, will be excited, will be excited, okay, excited, and accepted. Nampak tak beza ayat saya? Excite, excited and accepted. Accepted. By primary electron acceptor. Ha, uh, dia teruja, dia naik atas. Dan diterima oleh primary electron acceptor. Ha, macam itulah ayat dia. Okay, uh, so sekarang elektron dah dekat sini. Elektron eh dekat sini. So what is the charge dekat sini? p 680 ni, apa charge dia? Positif ke negatif? Jawab. Ah. Apa charge kat situ? Positif. Ah, so positif charge sebab kenapa yang sini positive charge dekat dah, dah keluar kan? Yang electronegative charge itu dah keluar. So dekat situ positif lah. Okay. So kat sini positive charge. So siapa yang nak menutralkan charge-nya? Sebab lah ada arrow kat sini ni ha. Ada elektron ni yang akan datang masuk dekat sini. Ha. So jadilah neutral balik. Ada positif dengan ada negative charge. Dari mana elektron ni datang? Daripada air. Okay, so air ni akan pecah dalam proses apa? Ingat tak yang ini? What is the name of the process to split the water? Ha, apa? Ada semalam sebut jugalah, ada tiga proses. Photoactivation, photophosphorylation dengan satu lagi photo. Berapa dia? Anybody? Anybody wants to answer? Want to try? Phosphorylation. Fotolysis kan. fotolisis ha, ah yes fotolisis fotolisis tau okay fotolisis pemecahan lisis ni pemecahan air daripada foton daripada tenaga cahaya lah ha. so air ini akan dipecahkan jadi H oksigen dengan elektron so elektron itulah yang gantikan tempatnya. Okay. Oksigen ni akan uh, diriliskan untuk human lah, untuk kita lah, untuk hirup. Okey. So elektron sekarang dekat sini, primary electron receptor tau. So elektron tu akan dipas ke plastoquinone. Okey. Yang ini. Lepas tu dipaskan pula kepada cytochrome kompleks. Dan uh, dipaskan pula dekat plastocyanin. Okey. Okey. So kan saya kata semalam bila elektron kat sini dia nak masuk dekat sini tak boleh. Jadi dia kena buat macam mana? So dia kena tadi kan saya beritahu dah juga benda ni berlaku serentak. Jadinya bila cahaya strike pancarkan kat sini tenaga akan dikumpul-kumpul-kumpulkan elektron kat sini pun akan naik juga. Ha, elektron yang sedia ada kat situ akan naik juga. Ha, excite juga. Barulah elektron yang dekat sini boleh masuk menggantikan elektron sana. Faham tak? Faham ayat tu? Boleh eh? Boleh eh? So kiranya just nak ulang balik nak tanyalah. Siapa yang menutralkan charge dekat P680? Ha, siapa yang menutralkan charge dekat P680? H2O. P680. Okay, so siapa yang menutralkan dia adalah elektron from H2O tau. Jangan jawab H2O tau. Eh? Elektron. Elektron from H2O. Okay. Siapa yang menutralkan LA, uh, uh, apa? Pressure center yang P700. Ha, siapa yang nak menutralkannya? Tak ada air pun kat sini. Tak ada, tak ada. So siapa yang menutralkannya? Ha, siapa? Dia X5. Daripada mana? Mari daripada mana? Tak ada more tadi. Dah takut nak jawab Dia, uh, dia excite Excite? Okay tahu tapi dia dah excite kan Jadi kat sini dah jadi positive charge Jadi siapa yang nak menetralkan yang kat sini pula Ha siapa Kalau yang dekat sana tadi PS PS2 ni elektron dia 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 apa dia di neutralkan oleh water elektron daripada air. Yang dekat sini siapa yang nak menetralkannya? bila elektron tu dah excite? Ha, siapa? Siapa, siapa nak try? Who wants to try? Ada sebut banyak kali juga sebut ni ha. Ha, tak ada? Ada ulang madam Okay, soalannya. Elektron yang dekat PS2 ni, ni, PS2 ni. Okay elektron dia bila dia dah excite yang dekat P680 ni, yang dekat sini ni akan jadi positive charge. H plus lah. Okay. So siapa nak menutralkannya adalah elektron daripada air. Dia yang gantikan kan nak neutralkan balik. Kalau yang dekat sini, dekat P700 ni ha. P700. Kalau elektron dia dah excite, dah naik ke atas. Jadi ini akan bercas positif. Siapa yang akan menutralkan cas positif ini? Siapa yang akan menutralkan balik? Siapa nak menggantikan dia? Daripada ITC ni madam. daripada inilah ni ni ni, ni. Elektron daripada fotosistem 2. Elektron daripada fotosistem 2. Faham tak? Faham tak? Ha, so kiranya yang ni lah elektron yang ni lah yang pas-pas tadi tu. Pas sini, pas sini. So elektron ni masuklah sini. Gantikan lah. Gantikan elektron yang dah keluar tadi tu. Faham tak? Nampak tak? So yang dekat fotosistem 2 fotosistem 2, air yang bagi elektronnya, air yang bagi elektron dia. So yang dekat fotosistem one, Siapa yang bagi elektron tak ada air kat situ. Jadi elektron daripada fotosistem tu. Sebab elektron daripada fotosistem tu tu dah naik. Naik ke atas kat sini. Dah pas. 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 Lepas tu dia masuk kat sini. Ha. So elektron kat sini lah yang akan neutral, uh, menutralkan lah dekat uh, P700 ni. Ha. So elektron dekat mana sekarang? Dah dekat sini. Okay just. jap Nak tanya. Elektron yang dekat sini ni. Elektron yang dekat sini ni saya lukis ni kan adalah elektron yang asalnya daripada mana Siapa punya elektron ni Yang P700 Ah yes P700 punya Sebab tadi kan dia dah teruji naik atas dah terlompat atas Ah so yang yang masuk balik kat rumah dia adalah yang elektron daripada P680 tadi tu So, elektron daripada P700 tu dah naik ke atas dah. Haa, inilah dia. Ni dia. Dia dah keluar rumah. So, rumah dia yang lama tu dah ada orang lain masuk. Okay, faham eh. So, elektron ini akan jalan ataupun dipaskan kepada haa, uh, ferredoxin. Okay, ferredoxin. Lepas tu, dipaskan kepada NADP plus reductase. And, dipaskan kepada NADP plus. Ni, NADP plus tambahkan dengan H+. Nampak tak? Bila ada elektron, mesti ada tambah H+. Sebab nak neutralkan charge. Neutralkan charge. Ada negatif, adalah positifnya. Uh, okay. So, uh, bila dah tambah elektron dengan H+, dapatlah NADPH. Uh, plus H+. Mungkin tertanya-tanya, mana dapatnya H+, ini? H plus ini adalah daripada Patah balik kat sini Nampak tak ni ah? H plus yang daripada air tadi tu Faham? Faham tak? Faham tak? Faham tak? Ha, H plus daripada air tu Okey tak? Ha, so oksigen ni dah hembus Eh dah, dah kita kita ni Untuk kita Yang okay. elektron tu okay. Ha, elektron tu dah bagi dekat yang PS 2 yang H plus ni dia akan bawa ke belakang. Ha, faham? Okay tak? Faham. Um. Ha, Okey. So kiranya inilah non-cyclic. Ada pemula. Ini mulanya. Dan ada akhirnya. Ini akhirnya. Elektron terus dah tak ada. Dah tak jumpa elektron tu dah. Okey. Dan sepanjang ini apa yang terhasil adalah NADPH. NADPH. Ni kan gambar ni. Dan juga ATP. Selain daripada oksigen lah. Oksigen tu memang adalah untuk kita kan. ATP. ATP kat mana pula terhasil dekat sini. ETC ni lah. Dekat sini. Ni eh. Ni ATP terhasil. So uh, dia dikatakan kemi uh, osmosis. Apa maksud kemi Ingat tak yang hari tu punya tu yang saya kata ada gradient, H plus gradient. So dia masuk dekat pintu tu. Nah Itu kemi lah. Okay setakat ni faham tak? Uh, untuk non-cyclic boleh. Ada apa nak tanya? Jangan malu-malu tanya. Boleh. Boleh eh? Okay Cuba okey madam. Okey so itu non-cyclic. Kita bezakan pula dengan cyclic. Okey cyclic tanah tanah tanah. Sekejap. Sebentar ah, sementara azan tu tengok-tengoklah juga ni saya Cyclic ni beza non cyclic dengan cyclic ni. Ya okay, tengok kejap. Mana? mana ni cyclic. Ni cyclic. tengok dulu. Ayat-ayat dia ha. Ni. Ni. Tengok kejap eh. Tengok ayat ni. Maksudnya nanti tengok ayat yang seterusnya ni lah. dia kejap Okay. Alright. So, kita sambung. Okay. So, kita sambung. Untuk cyclic. Kalau non-cyclic tadi dah tahu ada akhir, ada awal dan akhir. Lepas tu dia punya produk dia ATP, ada NADH, ada oksigen ada. So kalau untuk cyclic awak dah baca ni awak dah ada tengok-tengok sikit-sikit kan. So apa sebenarnya dia adalah a uh, nampak ni fung uh, fungsi dia. Synthesize additional ATP. Okey, kenapa fungsi dia satu je? Kenapa tak ada NADPH? So sebenarnya untuk cyclic dia hanya melibatkan photosystem 1. Dia hanya melibatkan photosystem 1. Kalau non-cyclic photosystem 2 dengan photosystem 1 Okay, kalau untuk cyclic hanya fotosistem 1 sahaja. Okay, macam mana nak mulanya? Kan tadi saya kata uh, cahaya ni akan memancar dekat daun tu dekat semua arah. Bukannya dekat satu fotosistem tu je. Ha, uh, bukan. Dia akan semua kena. Jadinya ada certain fotosistem 1 yang akan menjalankan cyclic. Okay, contoh macam ni lah. So light akan strike. So energy akan pas pas pas, sampailah berkumpul, sama sama eh? sama Berkumpul kat P700 ni, so elektron dekat sini akan jadi apa? Akan excite, okay dia akan excite, excite Dalam proses apa ingat tak dalam proses apa jawab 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 apa dia Yes ingat tu, photoactivation, okay So photoactivation, so elektron dah di, uh, diterima oleh primary electron acceptor. Okay. Elektron akan dipas sama juga macam tadi kan? Dipas kepada pyridoxine. Tapi kalau dalam non-cyclic, dia pergi mana? Di sini kan NADP plus reductase, lepas tu dia jadi NADP plus, semua tu lah. Itu untuk non-cyclic. Okay, tapi kalau untuk cyclic, elektron ni akan patah balik ke cytochrome kompleks Dia akan dibawa ke cytochrome kompleks Bukan yang dipatah balik lah. Dia akan dibawa. Dia bawa pergi sini cytochrome kompleks Sebab so, tu dia pergi pada plastocyanin. Lepas tu dia masuk balik dekat P700. Ha, nampak tak? So dia punya cycle macam tu lah. Yang ini. Inilah dia cycle ni. This one masuk, masuk balik. Keluar, masuk balik. Ha itulah cycle dia. Ha inilah cyclic cyclic. Cyclic photophosphorylation. Okay. Ha nampak tak? Dia tak ada penghujung tak ada pengakhir. Dia dekat situ mula situ juga masuk balik situ juga mula balik. Ha macam tu. Nampak? Ha sebab itulah cyclic ni fungsi dia hanya untuk tambah ATP. Kenapa? Sebab fungsi ha, elektron tu dia hanya lalu dekat je. Saya tunjuk ah kat sini. Sini. Bila elektron lalu je bahagian sini, bahagian ni dekat sitokom kompleks ni akan ada proses penghasilan ATP. Ha, okey sebab tulah yang klik ni hanya untuk tambahan ATP saja. So dia tak ada dia tak lalu dekat sini NADP+ dia tak lalu. Jadi tak ada lah NADPH. Dia tak ada lalu patah balik dekat sini. So tak adalah oksigen terhasil. Tak ada. Dia hanya lalu bahagian ni je. So bila lalu bahagian sini, mestilah ada ATP yang terhasil. Faham? Nampak tak? Bezanya. Anyone wants to terangkan balik boleh juga cakap-cakap-cakap. Mereka tak faham. Boleh. Oksigen pun tak ada lah, madam. Nah, oksigen tak ada juga. Dia hanya semata-mata ATP sahaja. Ha, nak bagi tenaga dekat pokok tu je. Lagi-lagi-lagi. Boleh. Boleh tak? Boleh tak ni? Boleh tak ni? The boys Boleh. okay tak? Ha. Ha, so tengok pada ni. Beza eh. Non-cyclic dengan cyclic. Non-cyclic electron derived from PS1. Ni, baca ayat ni sambil baca kau awak cuba bayangkan gambar tadi tu. Electron derived from PS1. Okay, PS1 kat mana? Ingat balik kat gambar tu. Yang ini tau. PS1 kat sini. Okay, PS1 does not, does not return back to PS1. It flows to NADP+. ah uh, electron do not cycle back. Uh, ayat dia beritahu macam ni lah. Electron daripada sini, dia akan takkan patah balik. Uh, dia akan flow kepada NADP+. Plus untuk dipaskan kepada NADP plus dapat NADPH. Itu untuk non cyclic, non cyclic. Ha. Kalau cyclic pula elektron daripada PS1, okey PS1 tadi yang sini kan, bas juga, okey PS1 return back. Ha, nampak ni return back dia masuk balik. Dah keluar baru masuk balik. Ha tu PS1. Okey, elektron cycle back, cycle back. Ha, sebab tu nama dia cyclic. Okay, sebab dia cycle back. So secara briefly, apa similarities dia? Dua-dua non-cyclic dan juga cyclic menghasilkan ATP. Dua-dua. Kenapa dua-dua hasilkan ATP? Sebab dua-dua ni laluan dia adalah dekat sini. Dua-dua lalu kat sini. Satu tu daripada sini lalu sini. Ha, nampak tak? Okay. So yang untuk yang non-cyclic tu, dia daripada sini Lalu sini. Dapatlah ATP juga. Okey dapat. Yang cyclic pula daripada sini patah balik lalu juga sini. So dapat jugalah ATP-nya. Sebab tu persamaan dia dalam nota ni dia bagi tahu dua-dua menghasilkan ATP. Sebab dua-dua lalu ETC. Nampak tak? Nampak tak? Okay, eh? Yeah. Boleh eh. Yeah. Both occurs in light dependent reaction. So dua-dua ni kamu nampak dalam gambar ni. Ada light, ada light. Memang bergantung pada cahaya lah sebab cahaya tu lah yang akan mengexcitekan elektron, menaikkan elektron tu. So mesti menggunakan tenaga daripada cahaya. Eh, apa lah? Tenaga daripada cahaya? Bukan cahaya daripada tenaga. Ha. Okay, dapat, dapat, dapat. Okay, tengok beza dia. Okay, we go one by one. Untuk non-cyclic, elektron source dia adalah daripada H2O. Ingat tak tadi yang proses foto Lysis. Ha, dia punya sumber elektron tu sebenarnya adalah daripada elektron daripada air lah. Sebab nanti H2O akan pecah jadi H+. Dapat elektron dan juga oksigen. Ha, elektron inilah dia. Okay, manakala untuk cyclic pula, elektron dia adalah daripada PS1. Cycle balik kat situ. Ha, cycle balik kat situ. Okay. So yang kedua, PS uh, electron from PS1 does not return. Uh, nampak? Back to its origin. Flows to NADP+. Uh, tu yang saya kata, dia ada the start, dan ada end. Uh, so end dia adalah NADP+. lah. So last sekali memang elektron tu takkan patah balik. Dia terus habis. Eh. Yang untuk cyclic pula, elektron daripada PS1 return back. Masuk balik. Dah keluar, masuk balik. Nampak tak? Nampak tak? Eh. Lepas tu, yang nombor 3 pula uh, Involve both PS1 Dengan PS2 untuk yang non-cyclic sebab apa? Yang balik, uh, gambarkan balik Gambar balik dalam otak awak Gambar yang ni lah uh. The diagram of this one Kalau non-cyclic bermula dekat sini Dan berakhir dekat sini Jadi dia melibatkan dua-dua photosystem Photosystem 1 dengan Photosystem 2 Haa uh, dua-dua ni, okey itu non-cyclic. Kalau cyclic pula, hanyalah PS1 sahaja. Tengah balik PS1 kat mana? Bayangkan balik gambaran ni. Ha, PS1 kat sini je. So dia pusing-pusing kat sini juga je. Ni, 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 ni. Ha, tu je. Ha, okay eh. Lepas tu lagi beza dia? Ha, produce ATP dan juga NADPH. Uh, ha, mestilah sebab dia lalu NADP plus reductase tadi tu. NADP Mestilah ada NADPH. Okay. Yang untuk cyclic dia hanya produce ATP saja. Kenapa? Sebab dia hanya lalu dekat ETC tu saja yang tengah-tengah tadi tu kan. Ha, nampak tak? Okay. Uh, oxygen is released. Nah, betul lah daripada yang H2O tadi kan. Photolysis tadi tu. Okay, betul lah. Yang untuk cyclic tak ada oksigen. Sebab tak ada photolysis. Tak perlu air pun. Dalam gambar uh, saya terangkan tadi pun. Gambar ni tak ada pun air kita tambah mana-mana. Ha, tak ada. Tak perlu. Okay eh. Lepas tu last sekali beza. Final electroreceptor adalah NADP plus sebab nanti dia akan jadi NADPH. Yang untuk cyclic, final electroreceptor dia adalah PS1. Ha, PS1. <coughs> dia mula dekat PS1, final pun dekat PS1 juga. Yang ini. Boleh, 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 boleh. Ha, nilai dia. Okay, anything else nak tanya? Before we go to light independent. Light independent. So ini light uh, dependent reaction formula dia yang kita boleh summarize lah. Ada NADPH, ada ATP. Ini produk ini adalah hasil gabungan daripada yang cyclic dengan non-cyclic tau. Ha, okay. Bukan yang non-cyclic sahaja. Jangan kamu ingat yang ini adalah NADPH ni ada ada landing mestilah non cyclic je. Tak ni gabungan dua-dua lah. Sebab yang cyclic tu nak membantu dalam penghasilan ATP. Dia bantu. Ha, dia bantu. Okay boleh ada pun nak tanya. Okay tak ni? Ingat topik-topik daripada sekarang ni dah mula belakang tu banyak-banyak penerangan tau. Banyak proses. So you have to really understand lah. Eh? Tak tahu, kalau tu tanyalah terus Mungkin lah perso persoalan awak tu Orang lain pun tak tahu juga ha, Cuma tak ada orang nak tanya je Boleh ke? Okay Boleh Alright, so maksud light independent Ingat tadi untuk cyclic dengan non-cyclic Dua-dua perlukan light Sebab itulah nama dia light dependent Bergantung pada cahaya Okay. Kalau yang ini light independent, tak bergantung pada cahaya. Oh ya, yeah. lupa nak bagi tahu sebelum saya tu lupa. Apa tu uh, hari Khamis nanti tak ada tau yang open lecture tu. Sebab you all pun dah busy-busy nak balik semua kan takut on the way lah semua. Ha, eh. So uh, kita orang decide tak payahlah buat minggu ni. So kita akan try untuk naik nantilah. Eh. Dan uh, masa balik nanti kan orang nak packing-packing barang tu. Siapa yang tak balik lagi tu Awak selit kalau buku PYQ dengan nota tau sebab kemungkinan besar sebab saya nak buat kelas lah. Mungkin lah mungkin eh. Kalau, kalau awak free boleh lah join. Okay. So kita nak buat masa time cuti. Okay. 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 okay by the way. Sama balik. ah uh, ni. ah uh, dalam lah independent. Uh, so nama dia adalah Kelvin Cycle. Ni si Kelvin pula yang yang apa cipta benda ni buat cipta lah dia, dia belajar lah pasal ni dia kaji lah pasal ni ha so kitalah lah pula yang kena belajar kan ha so Kelvin ni a uh, dialah yang mencipta yang menjumpai cycle ini ha so nama dia Kelvin cycle lah yang tadi masa selula tu crab cycle ha si crab tu yang jumpanya ha yang kaji belajar pasal tu ha yang ini Kelvin tahu jangan confuse sebab ramai juga student akan confuse Oh, okay. So Kelvin ni dia kata Kelvin cycle ni dia ada tiga fasa Untuk uh, apa? Untuk nak dapat kemakanan untuk pokok ni Okay pokok dah dapat tenaga kan tenaga daripada sini ni Ni ada tenaga dah ni So tenaga ni akan digunakan untuk mendapatkan makanan Ha, uh, ni sugar ni nampak ni sugar yang starch, glukos tu semua untuk pokok. Ha, eh? So uh, light independent reaction ni berlaku dekat stroma okay, dan selalu berlaku dekat C3 plants. Okay so C3 plants. Sekejap sebelum tu. Sebab tu lah light independent kan sebab uh, kononnya lah waktu siang pokok-pokok ni dia sibuk buat tenaga tau. Nanti pada waktu malam dia akan buat pula makanannya Ah ha, logik juga kan kalau kita fikir balik macam tu kan betul tak? Yang tengah hari ni dia sibuk bekerja mencari duit. Duit tu ATP lah. So malam tu baru dia nak beli makanan, dia dah, dah beli, dah buat semua malam tu baru dia nak masak. Ah ha, begitulah. Ah ha, malam tu light independent. Light independent tak bergantung pada cahaya. Tak ada cahaya pun dia boleh buat. Ha eh. So light independent nak buat makanan tau, glukosnya tu. Okey eh, faham eh? So uh, light independent reaction berlaku dekat stroma, stroma tau Okay. So dia berlaku kat C3 pathway. Apa itu C3? So mungkin ada di antara orang yang pernah dengar. C3, C4, CAM. Ha, okay. Ini jenis-jenis pokok. Jenis-jenis pokok. Okay. So ada pokok yang yang kita nampak kebanyakan-kebanyakan semua ni adalah C3 plants. Okay. Kalau yang antara C4 dengan CM ni ada jenis pokok yang jenis dia jenis pokok yang macam yang dekat desert yang yang kurang perlukan air. Ha yang tahan apa yang tahan uh, long day. Maksudnya dia punya malam tu singkat, uh, macam, apa siang tu panjang. Ha uh, so dia ada pokok-pokok yang boleh hidup kat kawasan situ. Ha uh, kalau C3 ni kita letak kat desert memang dia akan matilah kan. Ha uh, dia memang tak boleh hidup. Ha, kalau pokok-pokok jenis C4, ha, boleh. Ha, dia ada jenis pokok. Tapi for this case, setakat ni kita belajar C3 dulu tau. He? Eh? C3. Kita akan belajar juga yang dua ni tapi nanti jap. Kenapa kita panggil C3? Kenapa kita tak panggil normal plants? Ha, macam tu tak kan? Okay, kenapa bagi C3? Sebab ha, ah, ni. First product formed after CO2 enter is a 3C molecule. Tiga carbon molecule. Apa maksud ayat ni? Saya tunjuk eh. Tengok orang baca tau. First product produced uh, formed after CO2 enter cycle is 3C. Okay. Ingat ayat tu. Saya tunjuk sikit kat mana. Ni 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 ni. First product. Produk pertama selepas karbon masuk. Karbon masuk. Dia gabung dengan benda ni. Okay. Nama dia ribulose bisulfate lah. So kamu kalau kamu tak belajar lagi, ha, ni lah benda ni digabung. Ada lima karbon kat sini. So dia akan jadi 6 karbon ni Lepas tu dia akan split sebab dia unstable Unstable, kenapa unstable? Ingat tak masa selula hari tu saya dah sebut juga Bila ada dua fosfate melekat pada dia Dia akan jadi very unstable Sebab fosfate tu high energy ha, So dia akan pecah, dapatlah ini 3 fosfoglycerate Nampak ni? 3 C, 3 carbon Sebab itulah pokok ini dinamakan sebagai 3 C Uh, C3 plants, C3 plants. Sebab karbon dia ada tiga, karbon dia tiga. Produk pertama hasil gabungan. Uh, produk pertama hasil gabungan karbon dioksid dengan uh, rebulose bisphosphate. Nah, uh, inilah ayat dia. Mula dia kenapa dia panggil C3 tau. Okay. So ATP dan juga NADPH daripada light dependent reaction are used to manufacture carbohydrates. Nampak tak lah ni? ATP dan juga NADPH tu yang di, dihasilkan dekat masa siang tu kan waktu ada cahaya tu dia digunakan untuk dapatkan karbohidrat, dapatkan makanan, buat makanan dia. Uh, pada waktu malam tu yang tak ada cahaya. Ha, okay. So the H attached to NADP plus and the ATP are used to reduce CO2 to uh, 3C sugar. Yang gambar tadi lah saya dah tunjuk tadi kan ada tiga karbon tu. Okay. So light independent reaction ada tiga stage. CO2 fixation, reduction dengan ribulose bisphosphate regeneration. Apa maksud fixation ini? Maksudnya nak join. Carbon tu nak join dengan carbon lain. Ha, okay. So dalam gambar macam ni lah yang tadi tu. Carbon ni nak join dengan carbon yang ada lima ni ha. So dapatlah enam carbon. Ha, eh. So ayat dia macam mana? CO2 reacts with ribulose bisphosphate a 5C. 5C carbon compound. Okay. Catalyzed by carbolic uh, RUBP carboxylase slash oxygenase. Ini enzim tu tadi ada kat sini. RUBP carboxylase carboxylase slash oxidase. Ha. Dia memang kena tulis nama penuh ni yang Oksigenis, sorry Oksigenis ha, Memang penuh, kena tulis nama penuh Kena hafal ni lah Ya, yeah, faham eh Okay, so enzim ni yang tolong gabungkan Antara karbon tu dengan karbon yang ada lima tadi tu Yang ini Di CO2 dengan karbon ini Dapatlah total enam karbon Ha ni nampak enam karbon tapi ingat tadi saya cakap non-carbon ni dia very unstable sebab dia ada dua phosphate kan. ni gambar balik. Ingat ni. Bila awak baca tu kan cuba bayangkan gambar lah. Macam tadi proses yang non-cyclic tu awak bayangkan gambar tadi tu. So yang saya terangkan tu awak cuba imagine lah eh. So yang ni pun samalah. Ha, ni ada phosphate, phosphate. Nampak ada dua. Tengok betul-betul gambar tu supaya nanti awak boleh bayangkan uh, selepas ni. So the, uh, that immediately splits into two. Nampak ni? Dia akan split jadi dua PGA. Okay. CO2 molecule is now fixed. Okay. Becomes part of a carbon skeleton. Ha. So CO2 tadi dah dah bercantum lah dengan lima, lima C tadi tu. Carbon yang ada lima tadi tu. <coughs> yang ni. Ha. Dapatlah enam carbon. Ha. So dah. So itu itu untuk carbon fixation. Lepas tu masuk reduction pula. Okay. So reduction ni. <coughs> adalah proses kat sini. Ayat tu baca nantilah kat sini. Uh -huh. So di mana 1,3 bis akan diturunkan dan nama pun proses reduction kan. Berlaku penurunan. Apa maksud penurunan? Dia terima. Terima elektron. Siapa yang terima elektron? Yang ini. 1,3 bis fosfogas rate. Uh -huh. So bila dia terima dia akan jadi GGP Okay. So GCP tu akan uh, dia kena dua. Dua GCP terhasil. Dua GCP terhasil. Yang inilah. Jaya ulang balik. Okay ada yang tak clear macam ni. Ni ada okay satu enam. Nampak tak nombor dekat depan ni? Enam CO2 masuk. Okay dia akan gabung dengan enam ribulose bisphosphate. Dapatlah enam. Enam karbon kan? Ada enam benda ni tau. Malah nak lukis tau, ni, ni lukis satu je Sebenarnya ada enam, bayangkan ada enam tau Okay, so daripada enam ni Dia akan split jadi dua, satu tu So dapatlah dua belas Sebab tu dua belas ni tau, mungkin ada di antara awak yang tertanya pun Nombor depan-depan tu, ha, inilah dia, dua belas Ada dua belas yang ada tiga karbon Dua belas yang ada tiga karbon, faham eh? Okay Uh, daripada 12 ni 12 juga ATP yang akan datang nampak 12 ATP datang jadi 12 ADP Dia dah dermakan fosfate lah kiranya So jadilah 12 1,3 bisphosphogastrate ha, 12 1,3 bisphosphogastrate Okay So daripada 12 ni 12 juga NADH, NADPH akan datang Dah jadilah NADP plus dan 12 PI Nampak ni? Semua 12 Dan <coughs> bila dia bagi elektron, yang ini bagi elektron kepada NADPH ni eh, sorry, dia NADPH dia terima, eh bukan NADPH tu bagi elektron kepada 1,3 bisphosphogastrate ni nampak dia terima elektron terima elektron, dia akan jadi GCP ada berapa GCP ni? ada 12 ada 12 okay so daripada 12 tu, dua akan keluar yang, dua Dua akan keluar Buat apa? Untuk dapatkan jadi glukos Kenapa dua? Kenapa bukan tiga ke? Lima ke? Sebab Ini adalah tiga karbon Jadi Tambahlah lagi satu tiga karbon Dapatlah Enam karbon ni Glukos Faham oh, tak? Ha, eh. So dua karbon dapat satu glukos Okay So dah dapat dah keluarkan lah Dah, dah dapat glukos ni tau Dah dapat dah makanan dia Lepas tu yang tinggal dalam Cycle tu adalah sepuluh GGP Kenapa sepuluh kenapa bukan dua belas Sebab tadi dua belas dua kan dah keluar Dua kan dah keluar ni ha. So sepuluh yang tinggal Akan disusun balik Jadilah enam eh, Kan ni yang nampak ya eh? Ada sepuluh benda ni Ada sepuluh benda ni Sepuluh tiga karbon Cuba awak kira sepuluh Darab dengan tiga karbon ni lah So ada tiga puluh karbon Lepas tu dia akan dirombak dan disusun balik jadi ada enam yang lima karbon. Cuba darab enam darab lima, tiga puluh karbon juga. Ha, nampak tak? Karbon dia adalah nilai yang sama. Cuma susunan dia je yang berbeza. Satu ada lima karbon, satu ada eh bukan satu ada uh, apa ternyata? lima karbon, satu ada tiga karbon. Uh, ha, okay. So tapi kalau yang 3 karbon dia perlukan 10 lah. 10 molekul 3 karbon sorry yang ni 3 karbon. Kalau susunan dia 5 karbon dia hanya perlukan 6 sahajalah. Ha, tapi total semua sama lagi 30 karbon. Okay. So RU5P ni akan menerima 6 lah. 6 ATP kenapa 6 ATP? Sebab 6 RUBP RU5P tu. Mestilah 6 juga yang datang. Buat apa nak lebih buat apa nak kurang. Ha, eh. So dia dah bagi uh, nama dia pula tukar ribulose bisphosphate. Sama juga masih 6 juga, tak ada penambahan, tak ada pengurangan. Dia punya karbon pun masih 5 karbon. Okay tak ada penambahan, tak ada pengurangan. 5 karbon juga. Cuma dia ada tambah satu phosphate. Daripada mana? Daripada ni yang datang tadi tu. Ha uh, ATP yang datang tu. Eh uh, so dapatlah uh, RUBP RU so nanti dia akan uh, tunggu balik cycle yang baru tunggu enam carbon lagi. hah macam itulah dia untuk non uh, untuk uh, light independent light independent. Apa nak tanya? Ha inilah uh, gambaran dia. Anything anything you want to ask better ask now. ada apa tak? Oh dah habis dah lah Eh ni tak, eh belum, ni Ni syllabus SES tadi tu ha. okay, boleh tak, boleh tak Lagi, lagi, lagi Okay tak ni Boleh Okay Ha boleh ha, eh. So kiranya Mana datang ATP ni Mana datang ATP ni Cuba cerita sikit kat saya Ha, terus senyap. Ha, mana datang NADPH ni? Ha? Dekat Light Dependent. Ha, daripada Light Dependent tadi kan saya cerita yang dilalui ETC tadi tu. ETC dekat Light uh, Dependent. Ha, okay. Mana datang NADPH? Dari mana? Non-cyclic. Dari? Non-cyclic, okey bolehlah okay, So daripada light dependent jugalah Light dependent specifically dekat non-cyclic Yang dekat Sekejap eh, saya tunjuk, NADPH tau ingat tu NADPH, uh, cikgu tanya NADPH Yang dekat sini Nampak ni lah NADPH ni Ha, NADPH ni Amen, sebab tu lah Gambar dia <coughs> Saya tunjuk gambar ni lah Ni So inilah dia kesimpulan untuk proses fotosintesis. So light akan strike dekat light reaction. Light reaction ingatkan yang ada cyclic dengan non-cyclic. Kan? Bayangkan bila saya sebut tu awak bayangkan non-cyclic ada mula ada akhir. Cyclic oh yang dekat PS1 saja patah balik masuk situ balik. Patah balik masuk situ balik. Okay so itu light reaction. So